Besok mula puasa, tapi jangan makan banyak-banyak sangat. Nanti besok kering rengkung. Jadi makan ala kadar. Saya amat terharu melihat sambutan yang begitu baik daripada penduduk-penduduk Sandakan khasnya umat Islam di sini. Saya, semua tuan-tuan dah tengok YouTube dah. Ucapan-ucapan saya, budak-budak Tionghoa pun kadang-kadang dia boleh ikut. Terutamanya bila hal 1NDB. Najib, minta pada Najib. Najib mesyuarat dengan Najib. Najib lulus. Sekarang dalam mahkamah, betul-betul jadi begitu. Jadi dialah pengerusi 1NDB. Dia Menteri Keuangan. Dia Perdana Menteri. Jadi inilah cara pemerintahan dahulu yang kita ambil alih negara itu sekarang ini. Saya nak sebut bukanlah isu-isu itu. Saya jadi pembangkang dulu dalam PAS, 3 penggal jadi ahli parlimen. Lama, 2 kali di Kelantan, 1 kali di Kedah. Kami kuat, Parti Islam cukup kuat. Tetapi bila kita bergerak seorang diri, tak boleh merintah Malaysia. Tak dapat. Sebab itulah pemimpin PAS dulu, mereka menerokai kerjasama. Akhirnya pada tahun 2008, PAS, DAP dan Keadilan dapat mengadakan kerjasama, coalition. Barulah kita boleh menang 5 negeri dan boleh nafikan Barisan Nasional 2/3 majoriti. DAP, parti yang kuat. Bukan DAP ni tak kuat, very strong. Tapi dia boleh menang beberapa tempat. Paling tinggi DAP boleh menang dulu cara solo 27 kerusi parlimen. Itu paling top boleh menang. Dia boleh menang di Kuala Lumpur, boleh menang di Penang Tanjung, boleh menang di Sandakan, boleh menang di Kota Kinabalu. Tetapi menang macam tu tak boleh perintah Malaysia. PAS pun serupa. Kami paling top boleh menang 27 pada tahun 99. Kami menang di Kelantan, kami menang di Terengganu, tapi di sebelah Sabah Sarawak yang kami boleh hilang deposit. Daripada situ kita sedar, kalau nak ambil alih pemerintahan di Malaysia, mesti ada pakatan. Sebab itulah pada tahun 2008, pemimpin PAS waktu itu mengambil keputusan, kita kena bekerjasama dengan Keadilan, pimpinan Anwar Ibrahim, DAP, Lim Kee Siang, Lim Guan Eng, Kap Pal Sing pada waktu itu. Hasil daripada gabungan itu, saya kata tadi, kita menang lebih 80 kerusi parlimen dan nafikan 2/3 majoriti. Di sinilah kita lihat kenapa kita perlu bergabung. Kalau nak memerintah, maka datang pilihan 2018, satu parti lagi datang. Kali ini, parti yang pemimpinnya cukup pengalaman. Siapa tak kenal Tun Mahathir Mohamad? Bila dia pula tubuh parti bersama Tan Sri Mahyudin Yassin, kemudian di Sabah ni pula ada warisan, kita bekerjasama, maka atas kerjasama itulah kita mengambil alih pentadbiran Malaysia. Ini dia formula dia. Sebab itu hadirin sekalian, kenapa saya datang? Saya ni dulu 38 tahun dalam Parti Islam. Sekarang Presiden Parti Amanah. Kenapa saya datang menyokong calon daripada DAP, adinda kita Wong Chee Yi ini? Karena dia perlu menang untuk memberi kekuatan kepada Pakatan Harapan lagi. Inilah yang kita semua
orang-orang Islam yang menyambut Ramadan besok kena lihat keadaan ini. Kita tidak boleh lagi pergi politik solo. Sebab politik cara sendiri ini mungkin kita boleh menang 1-2 tempat. Saya kata tadi DAP paling tinggi boleh menang 27, PAS biasa menang 27, tapi kita tak boleh tubuh kerajaan. Bila kita tubuh kerajaan, hadirin sekalian, dapatlah kita lakukan apa yang kita kehendak-kehendak rakyat. Sebahagiannya dah dapat.